jumpa satu kupang raksasa eh. Nampak ni? Ha ni. Besar ni. Berat sahabat. Nampak raksasa dia. Ha nampak ni. Ha. Ni berapa tan saya nak turun ni. Raksasa ni. Ha. Okey sahabat. Hari ni kita dapat kupang eh. Ha ni. Eh, kecil-kecil ni mana? Ambil. Dia macam kupang remis ah. Ha ni eh, kita akan bersihkan eh. Ha tu satu lagi, satu batch tu. Ha nampak, kita dah bersihkan eh. Ha ni dia. Ha ni kupang-kupang dia besar sahabat eh. Ha nampak ni. Oh, besar sahabat. Ha ni dia. Okey, so ha ni ada starfish eh. Ni kupang-kupang ni selalunya berasal di kawasan-kawasan Kelong eh. Ha di Kelong dekat sana tu, ha tu. Kat bawah Kelong tu ada pelampung ni dia hanyut kan. Jadi dia hanyut sampai kemari lah. Ha, dan kita dapat rezeki lah hari ni. Alhamdulillah sahabat. Okey, kita bersihkan dulu sahabat. Kuatlah. Tengah. Okay guys, we got one cruncher. Not sure what's the real name, but it's quite good size lah. Sorry ya, haven't take a video just now. I thought that don't have fish, but okay, we have one fish, right? Alhamdulillah. Kau ada head shake kan? Kau dong pelio. Alhamdulillah. Okay guys, alhamdulillah guys. Kita dapat hari ni kurung periuk eh. Ah periuk kita buat goreng raya punya barang. Ah ni ikan ni kita makan lah. So dapat dua lah, periuk dengan ikan eh, kurung periuk. Ah ni dia guys. Baik punya. Okay. Alhamdulillah, alhamdulillah. Right. Ada mah, ada ikan apa tu? Ya, tu dia. Glamour ke apa kapas? Kapas. Penat eh, glamour. Penat apa? Dia tak nak. Glamour eh? Atuk. Wah, tudung beliau lagi yo. Tudung beliau. Alhamdulillah, tudung beliau lagi yo. Tudung beliau lagi lah. Okey, tudung beliau ah. Tudung beliau lagi yo, alhamdulillah. Oh. Okey. Turun beliau lagi ah. Okey. Ada, ni mesti ada punya. Lama eh? Ya, tu dia. Lama lagi. Ha? Okey, terbaik, Yas. Yes.